2004年。 tak bertudung belum tentu tak solat hmm. Yang bertudung belum tentu solat Dan Yang solat belum tentu dia faham apa dia solat Apa tak lagi orang yang bertudung yang tak solat Tak masuk lagi Kalau saya Kalau saya Ini untuk perempuan lah eh Sorry saya pilih <laughs> hmm. Kalau saya Kalau saya diberi pilihan Antara dua dua, dua pilihan ni je ada Perempuan yang tak bertudung tapi solat tetap Dengan perempuan yang bertudung tapi tak solat Dua pilihan ni saya tak ada pilihan lain Saya pilih perempuan yang tidak bertudung tapi solat Kenapa? Sebab sekurang-kurangnya bila dia solat Dia ada tempat untuk dia mengadu Memang hak pakai tudung pun tak semua Betul baik betul tapi kalau mati dua orang ni satu hak pakai tudung satu hak tak pakai kita tak tahu apa amalan dia pada Pernah. belakang hak tak pakai ni confirm disiksa oleh Allah Azza wa confirm sebab memang memang jelas dia buat maksiat memang jelas dia melakukan maksiat dan kemungkaran tak, tak boleh timang-timang apa lah ha. Bismillahirrahmanirrahim jadi pakai jibat tu tutup aurat itu eh, juga apa kena macam ni tutup aurat apa mana aurat ma yajibu satru anggota badan yang wajib tu, tu. Maksudnya kalaulah dia kata tutup aurat tak mesti masuk syurga. Betul. Tapi kalau tak tutup aurat, apa Nabi kata? Masuk syurga ke masuk neraka? Masuk neraka. Jadi kita membimbang. Betul tak? Eh? Tak mestinya orang tutup aurat masuk syurga. Betul tak? Ha, tapi bila ditutup juga kerana Allah yang suruh. Bila dia taat pada Allah, Nabi pula suruh, dia taat, maka dia dapat syurga Allah. Qomay yu'minu billahi wa rasuluhu orang yang taat Allah suruh, taat pada Nabi suruh, dia sudah berjaya. Ha. Tapi kalau tak tutup aurat, masuk neraka. Nabi kata simpan orang yang pakai tudung belum tentu solat. Jawabnya betul. Boleh jadi ada orang yang bertudung, dia hanya pakai tudung saja tapi tidak solat. Ada ada. Tapi majoritinya perempuan-perempuan bertudung ini solat. Tapi tidak mustahil ada perempuan termasuk di negara kita ni lah orang Islam kita ni dia orang perempuan dan dia hanya pakai tudung. Maknanya bertudung dia menutup rambutnya daripada pandangan ramai tapi dia tidak solat. Kalau makan angin tak? Ha, Zuhur dah sayang, Asar pun dah sayang. Kalau hilang Langkawi kau, nah, perjalanan-perjalanan tak -perjalanan semayang, siapa di Langkawi pun tak semayang. Faham lagi? Ada juga yang tutup. Ha. Apa mana kira? Orang yang pakai tudung tapi tidak semayang, maka orang itu melakukan dua perkara. Satu baik, satu buruk. Apa baik? Pakai tudung. Apa buruk? Meninggalkan. Uh. Dan apa mana akhirat? Dia akan ditimbang. Pahala, pakai tudung, dia letak sebelah kanan. Dosa tak salat, sebelah kiri. Satu lagi, dia tidak bertudung tapi salat. Pun uh. akan ditimbang hari ini Iaitu pahala dia bertud, uh, solat sebelah kanan Dosa tidak bertudung sebelah kiri Mana berat Akhirat nanti Cuma Tak boleh kita kata Walaupun saya tidak tutup aurat Tapi saya semayang Tak boleh kata lebih Artinya Apa yang Tuhan sebut tu betul lah Betul dari sudut apa dia Satu perempuan ni dia tak pakai tudung Tapi dia solat Tiang agama awalul umar yuha sabu bihal abi as-salah Allah Ta'ala akan menghitung amalan yang pertama Daripada seorang hamba Salah Betul-betul salatu imaduddin salat tu tiang agama salat termasuk rukun Islam selepas daripada syahadah salat tu besar berat dan Allah Taala campak ke dalam neraka orang yang tak tak salah Masalah fi saqar qalu lam nakun minal musallin pasal apa hangpa masuk neraka sakar kerana kami tak sembahyang jadi betul lah apa yang dia pilih dalam dua situasi tu dalam dua keadaan tu eh, dalam dua keadaan kawan ni tak sembahyang kawan ni sembahyang kita nak pilih orang Itu kita pilih yang Saya. kalau ada tiga Kawan ni pakai tudung tak semayang Kawan ni tak pakai tudung tapi semayang hmm. Kawan ni tudung pun pakai semayang pun semayang tuan tak nak pilih mana? tuan tak nak pilih mana? Sebab tu kadang-kadang sebagai ustaz ni dia cakap bukan dia faham apa-apa Dia sebenarnya dia benci Lepas kawan tu bukan geng dia Mau kandung no geng dia Oh eh, eh, siapa yang tak tertarik ya, Siapa yang tak eh, marah Tak geram Dengan kenyataan salah satu netizen Malaysia Johan mungkin ini daripada perkampungan sunnah. Kenapa? Karena ulama-ulama bersatu hadi menyokong daripada kenyataan Johan ini, teman-teman. Namun di balik itu ada Ustaz Azhar itu, asal Ustaz ada satu yang sangat keras tegas sekali menghujat ya, dan geram terhadap kenyataan ini. Lalu nah, seperti apa pendapat Ustaz Azhar itu dan respon Ustaz Azhar terkait isu hal ini? Jom kita baca awal dari video ini. Kita. Saya cakap dengan ini saya. tak bertudung belum tentu tak solat J자를... Yang bertudung belum tentu solat Dan yang solat belum tentu dia faham apa dia solat Apatah lagi orang yang bertudung yang tak solat Tambah sikit lagi Kalau saya sebab Sebab Tak ada depa depo, depo kacau Uh, kalau saya ini untuk perempuan lah eh sorry saya pergi ke sini sikit <laughs> <laughs> kalau saya diberi pilihan antara dua, dua pilihan ni je ada perempuan yang tak bertudung tapi solat tetap dengan perempuan yang bertudung tapi tak solat dua pilihan ni saya tak ada pilihan lain saya pilih perempuan yang tidak bertudung Tapi solat Kenapa? Sebab sekurang-kurangnya bila dia solat Dia ada tempat untuk dia mengadu Pakai tudung pun tak tentu elok Ustaz Tuh dia ayat Setan main bisik ni Sifat tua setan ni Dia bisik dia tadi Pakai tudung pun ramai tak elok Perempuan tu memang hitam Tuh, Ustaz? Jadi ini teman-teman puan-puan sekalian Tak guna ya Meskipun kita bertudung Kalau berlaku maksiat Jadi baik tak bertudung tapi tak pernah berlaku maksiat itu uh, pernyataan daripada Johan daripada netizen Malaysia yang sangat angkuh berani sekali mencampakkan dan mencamparkan hukum syariat seperti ini. Ini macam meng, apa ya uh, menjatuhkan meletakkan posisi syariat itu yang paling rendah teman. Maka oleh sekali uh, komentar ulama Malaysia seperti Ustaz Wadi Anwar dan Ustaz itu, itu sangat pedas dan tajam sekali membuat malu orang-orang yang seperti ini ya. Hmm. Ha pakai tudung meramal tak tak. Ha nak jawab apa pasal? Ya. tuan Contoh kalau tak pakai tak pakai tudung, tak pakai tudung, ada excuse apa? Ada alasan apa? Hmm. Sebab isteri menteri besar tak pakai tudung. Sebab isteri perdana menteri tak pakai tudung. Sebab isteri ah, ha, tu? Memang hak pakai tudung pun tak semua tentu baik. Betul. Tapi kalau mati dua orang ni, satu hak pakai tudung, satu hak tak pakai, kita tak tahu apa amalan depa di belakang. Hak tak pakai ni confirm disiksa oleh Allah Azza wa Jaya. Confirm. Sebab memang memang jelas dia buat maksiat. Memang jelas dia melakukan maksiat dan kemungkaran tak. Tak boleh timbang-timbang apa dah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Jadi pakai jibat tu tutup aurat ke tujuan apa? Kenapa macam ni? Tutup aurat. Apa makna aurat? Ma yajibu satru. Pak anggota badan yang wajib tu tu. Maknanya kalau lah dikata tutup aurat tak mesti masuk syurga. Betul. Tapi kalau tak tutup aurat, apa Nabi kata? Masuk syurga masuk ke masuk neraka? Masuk neraka. Kata kita memang bimbang. Betul tak? Neh? tak mestinya orang tutup aurat masuk syurga betul uh. tak? Uh. Ha, tapi bila dia tutup juga kerana Allah yang suruh bila dia taat pada Allah Nabi pula suruh dia taat maka dia dapat syurga Allah orang yang taat Allah suruh taat pada Nabi suruh dia sudah berjaya ha. Ha. tapi kalau tak tutup aurat masuk neraka kata yes. simpani min ahli nar dua golongan min ahli nar mana member of the hell tahu ahli neraka ahli tu member hmm. ha. dua golongan ahli neraka ahli saja tak main eh tak main dia ahli kelak memanoh terengganu dia memanoh ke maidan <tanyo> ha? kita tengok dia ada surat dia ahli kelab memanuk negeri Terengganu hari-hari di Medan ke mana jadi kalau Nabi kata min daripada gol golonga, ahli nak daripada golongan ahli neraka. ke masuk neraka ke masuk syurga masuk Betul. siapa dia tu Nabi pun sebut salah satunya maudah kita nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun Orang um... <tutu> perempuan yang pakai baju tapi nampak aurat. Maknanya tak tutup aurat. Ha. ha. <tutu> nah, salah satunya yang ahli neraka perempuan yang tak tutup aurat. Ha, nah, itu saja dah. Jadi Memang dah kalau tutup aurat tak mestinya masuk syurga. Ha. Nah, tapi dia sudah menunaikan perintah Allah. Oh. <tutu> nah, tapi kalau mung tak mau tutup aurat, mana kamu al-khariyu min ta'atillah. Kamu tidak mau patuh pada perintah Allah. Siapa yang tak mau patuh pada perintah Allah, tak dapat masuk syurga. Nah, ha, pasal apa tak dapat masuk? Sebab syurga Allah punya. Bukan PN punya. Bukan Malaysia punya. Bukan Mei Hong Kong. Faham lagi? Haa. Nabi kata kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba. Semua ya. umatku akan masuk syurga melainkan orang yang tak mau masuk. Kama ya ayyuhar rasulullah, siapa yang tak mau masuk wahai Nabi? Ada Adakah orang tak mau masuk? Nabi kata man ataani berapa tak kalal jannah. Orang yang taat suruhan aku barulah dapat masuk. Pak hmm. Uh, waman asal ni Orang yang tak mau patuh Suruhan aku suruh tutup Anak ni tak mau tutup Nampak? Bahawa anak dia tak mahu masuk syurga. Bila tak mahu masuk syurga, pergi mana? Masuk neraka balik semula ke akhirat main TikTok? Masuk neraka sebab akhirat dia dua saja, farik qabil janah wa farikahu fi isain. Walaupun dia tak solat tapi dia baik. Siapa tak solat tidak boleh dikatakan baik. Mana orang yang tak solat memang orang saya Oh, ada alasan apa walaupun dia tak solat tapi dia baik siapa tak solat tidak boleh dikatakan baik mana orang yang tak solat memang orang jahat iblis tidak mahu tunduk kepada adab bukan kepada Allah orang tak solat tambah tunduk kepada Allah mana orang tak solat jahat dari iblis betul tak iblis disuruh tunduk kepada Allah iblis tunduk yang dia tak mau tunduk kepada Nabi Adam. Kenapa dia tunduk kepada Allah? Kerana dia tahu Allah itu maha besar. Kenapa dia tak mau tunduk kepada Adam? Kerana dia kata sendiri. Kholak tani minar wa kholak tahu miti. Mua aku daripada api. Mua Adam mu buat dari tanah. Takkan so, api tunduk ke tanah. Tapi kita manusia bisa. Tak mau tunduk kepada Allah. Jahat dari Iblis. Maka semua penduduk di langit beri hormat kepada Nabi Adam yang diketuai oleh para malaikat. Malaikat Iblis. Tahulah penyakit orang yang ambuk semayam ni takkan Dia rasa dia hebat. Hebat dari siapa? Hebat daripada Allah. Orang yang tak semayam, dia rasa dia hebat daripada Tuhan. Itu hakikat. Kalau dia rasa Allah lebih hebat dari dia, dia semayam. Tak khasyak pun dia semayang kau. Tak awal aku tengah waktu pun dia semayang juga. Kerana apa? Kerana perintah. Allah. Ha, tapi orang yang tak semayang ni dia rasa Allah tu kecil dia besar lagi. Dia besar dari tu. Ha? Maka tak ayah semayang. Betul tak? Jadi <tuh> kalau tak semayang tak ada masalah. Tak? Sebab dia kita duduk dalam dunia ni tempat memilih. Pilih apa? Pilih tempat balik lagi. Hmm. <tuh tuh> suka ke neraka? Sekarang pilih. Kerana akhirat dua jalan saja Tidak ada tiga Akhirat dua je Fari kum fil jannah Wa fari kum wisaid Sekumpulan diheret masuk syurga Sekumpulan dihalau ke dalam Api neraka Kalau tak semayam Nama neraka dia Neraka sakar Akhirat ada amal salih Masuk syurga Tak ada amal salih Syurga disebut dalam hadiah yang lain mm. awwalu ma yuhasabu 'abdi yawm al-qiyamah as-salah pertama awal sekali Tuhan akan tanya kepada seorang manusia pada hari kiamat solat jelas lagi ada solat baru kira amal yang baik mm. tak ada solat go to hell masuk hmm, tak ada maya api air, air mm. baik tu tak payah baik ke mana ha ma, orang tak sembahyang ni Member of the hell. Ahli neraka. Neraka mana? Neraka sakot. Dia main dia semayang. Mereka muak semayang. Aku mula tahun aku bayang. Oh, mu tak mau masuk surga. apa mu kata gitu? Nabi suruh kata. Kul ummati yadkul jannah. Semua umat aku akan masuk surga. Illa man abah. Malaikat mereka yang tak mau masuk. Orang yang ikut kereta aku masuk. Orang yang tak ikut kereta aku suruh semayang. Dia tak mau masuk Kamu semua akan dipanggil pada hari kiamat Kamu dipanggil panggil untuk mendengar keputusan Keputusan apa? SPM CJ Padang Mahsyar Kalau lulus masuk surga Dok lulu kena bakar dalam Ada pun orang-orang yang menerima suratan amalan daripada belakangnya Tangan ni dimasukkan melalui dada yang ditebuk berlubang dada diterik tangan kiri itu sedah ke belakang terima surat ke belakang tepuk ada orang mengatakan, orang mengatakan, walaupun tak pakai tudung tapi tetap solat dan buat baik. Orang yang pakai tudung belum tentu solat dan baik. Adakah kenyataan ini dibolehkan? Baik. Dia kata kalau kita pun orang perempuan walaupun tak pakai tudung tapi dia solat. Neh. Hmm. Ya? Ha. Orang yang pakai tudung belum tentu solat. Hmm. Jawabnya betul Boleh jadi hmm. ada orang yang bertudung Dia hanya pakai tudung saja, Tapi tidak solat hmm. Ada? Ada Tapi majoritinya perempuan-perempuan bertudung Ini solat Tapi tidak mustahil ada perempuan Termasuk di negara kita ni lah Orang Islam kita ni Dia orang perempuan dan dia pakai tudung Mana bertudung Dia menutup rambutnya daripada pandangan ramai hmm. Tapi dia tidak solat kalau makan angin kau ha, Zohor duduk semayang Asar pun duduk semayang Kalau pergi Langkawi kau ha? Nah, perjalanan perjalanan duduk semayang Siapa di Langkawi pun duduk semayang Faham lagi? Ada juga dalam kutu Haa ha, kira? Orang yang pakai tudung Tapi tidak semayang Maka orang itu melakukan dua perkara Satu baik, satu buruk Apa baik? Pakai tudung apa buruk Meninggalkan hmm. Dan buangnya akhirat Dia akan ditimbang Pahala Pakai tudung di sebelah kanan Dosa tak solat Sebelah kiri Satu lagi Dia tidak bertudung Tapi solat Pun hmm. akan ditimbang Pahala lagi Iaitu pahala Dia bertudung berpala solat Sebelah kanan Dosa tidak bertudung Sebelah kiri Mana berat Akhirat nanti Cuma tak boleh kita kata walaupun saya tidak tutup aurat tapi saya semayang. Tak boleh kata lagu. Kerana Allah suruh semayang dan Allah suruh tutup aurat. Ya hmm. ayuhan nabi kulli azwajika wa wanatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihinna. Wahai nabi, ndaklah kau suruh isterimu, anak perempuanmu dan perempuan-perempuan muslimat seluruh dunia sampai kiamat meletakkan jilbab ini pakai tudung di atas kepala mereka itu. Ada video seorang artis Johan yang mari iaitu perkampungan Suno. Saya nak respon sikit. Pasal yang ni umum. Dia sebut dia kata kalau ada dua keadaan. Seorang wanita yang pakai tudung tapi tak semayang. Hmm, mm okey. Ada? Ada. Pakai tudung tapi tak tak semayang. Ada? dengan satu orang perempuan yang tak pakai tudung tapi semayang ada ada dia pun, ada tuan-tuan pergi shopping komplek kan, ya, tu pergi shopping komplek, depa ni yang ke, ada juga yang tak pakai tudung, bila masuk waktu, depa pergi semayang, depa bawa telekong sedangkan kalau kita nak ikut pakaian orang perempuan ni, kalau dia pakai dia pakai betul lah orang perempuan ni kalau dia pakai betul pakaian dia tu sudah kalau betul tutup aurat tu dia sebenarnya tak payah terlekung dah dia boleh sembahyang terus ya dengan pakaian tu pasal pakaian tu pun memang dah tutup dah ini kita heran tudung dia tu punyalah labuh apa semua dengan jubah melerek apa semua dia pergi bubuh lagi terlekung tak apalah dia nak bagi confident katanya Johan tu sebut dia kata saya lebih memilih Wanita yang tak pakai tudung Tapi salah okay. Mendirikan salah hmm. Pertama Saya nak sebut Nombor satu Dua-dua tu Tak bagus Dulu-dulu Yang pakai tudung Tak semayang pun salah Yang tak pakai tudung salat pun ada salah Hmm kita nak bagi clear yang tu dulu. Tapi kalau tuan-tuan tanya, antara dua ni siapa yang paling salah besar? Yang paling teruk. Yang paling berat di sisi Allah. Kita akan kata apa? Yang tak tersayang. Kerana tak ada orang dikafirkan, oleh sebahagian ulama kerana tak pakai tidur... Betul. Tapi ada mazhab yang mengatakan orang yang tak semayang boleh jatuh kafir. Seperti mazhab Hambali. Bagi dia siapa yang tak semayang bukan muslim. Tak Islam. Artinya apa yang Johan sebut tu betul lah. Betul dari sudut apa dia? dia satu perempuan ni dia tak pakai tudung tapi dia solat. Tiang agama. Awwalu yuhasabu bihil as Allah Taala <tid> akan menghitung amalan yang pertama daripada seorang hamba salat. Betul sekali. Nampak satu as-salatu <tid> imanuddin. Salat tu tiang agama. Salat termasuk rukun Islam selepas daripada syahadah. Salat tu besar, berat dan Allah Taala campak ke dalam neraka orang yang tak tak salat masalakakum fis saqar qalu lam nakun minal musallin pasal apa hangpa masuk neraka saqar kerana kami tak sembahyang jadi betul lah apa yang dia pilih dalam dua situasi tu dalam dua keadaan tu eh, dalam dua keadaan kau ni tak sembahyang kau ni sembahyang kita nak pilih hak mana tentu kita pilih yang sembahyang kalau ada tiga Kawan ni pakai tudung tak semayang Kawan ni Tak pakai tudung tapi semayang hmm. Kawan ni tudung pun pakai Semayang pun semayang Tuan-tuan nak pilih orang mana? Tuan-tuan okay. nak pilih orang mana? Pasal tu kadang-kadang sebagai ustaz ni Dia bercakap bukannya dia faham apa pun Dia sebenarnya dia benci Lepas tu kawan tu bukan geng dia Mau kalau geng dia Oh Johan ni bagus Tuan-tuan dengar dia cakap hmm, bagus Dia kata ya? dia ada tiga orang anak laki-laki Dia ada tiga orang anak perempuan Dia sebut Johan ni bagus Johan ni bagus Kepahaman Islam dia Lebih jelas daripada sebahagian ustaz-ustaz tu -ustaz. Dia kata dia ada tiga Saya pun dengar react uh, Sesi dia tu Dia kata tiga, ada tiga orang Dia ada tiga anak lelaki Dia ada tiga anak perempuan Dia tak risau anak lelaki dia Pasal anak lelaki ni Akan pergi kahwin dengan perempuan Dan mereka akan jadi ketua keluarga Dan dia akan mengajar sunnah Kepada bini dia Anak lelaki dia akan jadi ketua Jadi rumah tangga tu akan jadi sunnah Pasal apa? Pasal apa? Pasal lelaki jadi kepala jadi kalau dia boleh bini yang tak luk, tak ketawa apa-apa dia boleh bentuk. Banyak benda saya nak sentuh ni. Pasal depa depa nak komen sangat. Amboi, bubuh sakan ah. Ha, kita pun nak jawab lah boleh. Bukan kita nak pertahan pasal Johan ke apa pasal tak tak betul pandangan dia tu. Tapi dia kata yang dia risau yang anak perempuan, pasal anak perempuan dia akan kahwin. Dan dia akan mengikut suami. Suami kalau kenal laki Syiah balik main mok. Awak tak tengok dia pertuntut jangan nak marah nak. Dia ikut dua ulama' ustaz yang berbeda pendapat teman-teman, artinya ustaz Faizal ini mengukur kepada pendapat uh daripada jahat mungkin jahat dari dari kata Tuhan Sunnah maka sangat sangat biasa sekali Ustaz Azhar Idrus dan Ustaz Ustaz Robi Anwar ini menantang keras menghujat ya, menghitam keras kenyataan ini karena ini kenyataan yang sangat salah dan keliru teman-teman maka kita semua lebih tertarik kepada bahasa daripada Ustaz Azhar Idrus dan Ustaz Ustaz Anwar karena itu benar-benar perpandingan yang tidak ekologi ekologi namun terlebih itu semua kita serahkan kepada tuan-tuan dan tuan sekalian untuk men-share pendapat di kolom komentar gitu. Nah, semoga video ini bermanfaat. Nah, saya rasa video ini kita cukupkan sampai di sini. Mungkin kita lanjutkan di pembahasan-pembahasan berikutnya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.